Kemampuan memanfaatkan teknologi baharu dalam memastikan pemulihan negara jelas berhasil dan terbukti ketika negara dilanda pandemik COVID-19. Perdana Menteri berkata ia juga seiring perkembangan semasa yang turut berlaku di seluruh dunia. Justeru penganjuran Kongres Inovasi dan Teknologi Dunia WCIT 2022 diyakini dapat meningkatkan kesedaran pentingnya keluarga Malaysia menerima guna teknologi dan inovasi. Penggunaan aplikasi digital dengan pelbagai fungsi teknologi, maklumat teknologi telah berjaya membendung pandemik COVID-19 di Malaysia selain membantu menyelamatkan perniagaan, pekerjaan serta memastikan kelangsungan proses pembelajaran. Tambahnya, penggunaan teknologi seumpama itu bukan sahaja mampu membendung penularan wabak COVID-19, bahkan berupaya meningkatkan akses kepada kesedaran dalam penjagaan kesihatan. Beliau berucap pada pelancaran WCIT 2022 di Bayan Baru. WCIT 2022 berlangsung selama 3 hari bermula hari ini.